Tawaran gaji lumayan antara 2 hingga 4000 dolar Amerika, pelbagai faedah serta prosedur pekerjaan mudah, antaranya tidak memerlukan visa pekerjaan dan tiada kontrak sah yang perlu ditandatangani. Helah itu terus menjadi pertimbangan segelintir pihak yang terpedaya untuk menerima tawaran kerja di luar negara tanpa menghiraukan ia janji palsu sindiket penipuan. Kesudahannya, pekerjaan yang dijanjikan tiada, malah terpaksa merempat di negara lain. Perkara itu dikongsikan kepada TV3 oleh Duta Besar Malaysia ke Kemboja, Dato Eldin Husaini Muhammad Hashim dengan mendedahkan sindiket berkenaan membabitkan rakyat Malaysia mula dikesan sejak 2019. Kebanyakan mangsa adalah golongan muda berusia antara 20 hingga 24 tahun. Lambakan iklan di platform media sosial memudahkan lagi rantaian tawaran pekerjaan palsu itu disebarkan. Di sana kita ada dua kategori. Satu kategori yang mempunyai kelayakan diploma dan degree satu lagi yang tidak langsung mempunyai kelayakan. So bila dia nak me, apa ni orang kata memujuk orang yang ada diploma dan sebagainya, dia akan menggunakan tawaran-tawaran seperti tawaran kerja yang nampak di paper memang nampak valid. Tapi bila dia sampai ke kembo dia dan dia diajak dia, dia untuk scam. Kategori kedua ni kategori yang macam saya cakap tadilah yang tak ada pekerjaan, tak ada pelajaran you know. yang itu dia akan Pujuk dari segi aplikasi WhatsApp, Facebook dan WeChat. Ini juga yang selalu kebanyakan golongan yang terbesar yang kita pernah selamatkan adalah golongan kedua ni. Menurut statistik terbaru dikeluarkan Wisma Putra, Kemboja mencatatkan jumlah rakyat Malaysia paling tinggi terbabit dalam sindiket berkenaan dengan 148 mangsa. Setakat ini, 118 telah diselamatkan dan dibawa pulang ke tanah air, manakala kes 30 mangsa lagi dalam proses siasatan. Ada banyak kategori dan yang kategori yang paling susah adalah yang tidak berdokumentasi. Ada pasport tapi dah mati, atau ada IC tapi hanya ada kopi IC saja. Yang itu kita masih lagi boleh bantu. Tapi masalahnya mereka datang melalui jalan tikus. Bila you melalui jalan tikus you tak ada walaupun you ada pasport, tapi you melalui jalan tikus dokumentasi you memang tak sah. Jadi itu kena ada proses-proses dia. Itu ambil masa sikit. Uh, tapi eventually semua akan balik ke Malaysia. Tegasnya dalam apa situasi sekalipun kerajaan sentiasa bekerjasama dengan Kemboja atau negara lain untuk menangani isu berkenaan. Untuk rekod 24 lagi rakyat Malaysia yang menjadi mangsa sindiket penipuan tawaran kerja di Kemboja dibawa pulang ke tanah air kemarin.